Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ni Papa Lee di Bazar Ramadan Parit Buntak pula. Semalam di Bazar Ramadan Grip. Hari ni di Bazar Ramadan Parit Buntak. Dia terletak di dataran Kerian Permai. Di kawasan Taman Kerian. Umat ramai sekarang pukul 5.30. Ada ramai orang. Tak boleh shoot makan ketak makanan. Takut sempit lah. Jom kita masuk dalam. Hari ni 13 Ramadan. Cek suhu dulu. Lepas tu baru kita record kehadiran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, dah record semua. Cek suhu okey. Jom kita jalan ambil makanan. Gambar makanan. Nampak luas juga ni, ramai. Okey, jom kita ambil di sini dulu. Pondok RM4.90. Panas tu. Assalamualaikum. Alright, YouTube lah. Di mana lah? Papa Lee. Okay. Okay. Sudah? Ni ayam goreng RM3.10. RM10. YouTube lah. YouTube lah. Assalamualaikum. Nasi ayam lah. Nasi berempah. Nasi ayam goreng. Goreng berempah. Ya. Okey. Okey, kita ambil pula ni pula. Ini mutabak. Kulaan. Assalamualaikum. Meriah sini, ramai pengunjung, ramai. Ini makcik ni jual nasi kerabu Maggi somtam. Okay. Tak boleh nak celah masuk, ramai beratur. Okay, tahu gede, kita shoot je yang mana boleh kosong, kita masuk. Okay. Ni apa kak? Ni lagi. Tok apa dia? Tok mo. Ini ini. Ha. Buat sendiri ke? Okey. Okey. Ini rasa yang dekat mana? Kelantan ada satu kan? Ke mana? Kelantan ada tapi dia lain. Yang tepi jalan tu lah. Okey. Nak makan tok mo, kontak dia ni. Ada nombor kontak? Okey. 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 Jauh bekerja. Apa yang Tak apa. Macam biasa buat. Ni contact number dia. Orang Parit Buntak, orang Bagan Serai. Nak makan Tok Mo. Ni payah nak dapat ni. Tengah tempat tu ada. Okay, nanti nak balik. Aku akan beli satu. Kalau ada lagi. Kerabu Maggi. Sebelah ni sate. Okey, jom. Pak Su Pak
yes. Sate. Nasi cucuk 50 sen, daging 60 sen, ayam 50 sen. Nasi impis RM1. Okay. Ini cucuk udang ada. Dari pak besar, cucuk ayam. Ramai orang. Cucuk udang RM3. Cucuk udang RM3. YouTube lah. Tengah. Yang golek ni ramai orang. Kita ambil dari atas. Hai, Jora. Abang ni dia balang. Ha? YouTube ah. RM1 bang. Ya. Ya. RM2 nak biji murah. Tengok. Murah. RM2 6 biji. Ya, tengah bergoreng. Ya. Dah memang. Okey. Ayam bakar. Seko 22 baru. Okey, nak ayam bakar, jumpa depan ni. Okey. Ini danok, daging bakar danok. Tak payah pergi siam, nak masuk siam tak boleh. Danok, daging dagok, danok ada sini eh. RM10 je. Mana dagingnya dah habis? Okay. Abang mari tengok. Daging danok dah daging pun. Nonton nak tengok. RM10 eh? Yes, RM10 saja. Alright. Ni jumpa adik ni. Handsome. Alright. Shampoo. Jual mutabak. Mutabak lah. Shampoo. Ya. Berapa seketul? RM4. Sama aja. Din mutabak roti john RM4 nombor kontak ada. Okey, ni ada banyak ni. Ini dua air balam, jus amra ada. Ini chicken tok. Okay, harga-harga ada kat situ. Kalau baik pun tak nak beli, boleh usah dulu. Oh, ni menarik. Assalamualaikum. Kuat sikit. Okay.
Lepas ni juga ikan masin, ikan bilis. Ada kat sini. Ini jual tadi. Ada di. Okey, ni nasi ayam. Assalamualaikum. RM5 ah, nasi ayam. Tomato. Tomato. Merah dah, sikit ada. Alright. Semua RM5. RM5. RM5 saja dah RM5. Ini roti John. Roti John cheese. Okey, nombor kontak dia Chef Mirul. Oh, dah bungkus. Okey. Assalamualaikum. Itu wah, baru nak buat itu lagi. Siapa cari roti John cheese boleh datang sini. Roti John apa nama? Lele. Lele. Okey, okey. Okey. Ini jual apa? Kari sembilang. Kari sembilang ada sini. Hati lembu berempah. Assalamualaikum. Ini lah, kari sembilang. Kari sembilang. Terbaik. Potong kira berapa? Ah, isi RM4, kepala 8. Oh, kepala 8, isi RM4. Ya. Hati lembu berempah. Okey lah. Okey, siapa cari kari sembilang kat diorang ni ada. Alright. Ni bahagian lauk kenduri, omak. Lauk kenduri, besar kau ha. Kita tengok. Ayam masak merah. Assalamualaikum. Haa, ni peniaga. Lepas ni masak lok kenduri. Lok kenduri. Lok kenduri dah. PKP lama kan orang tak boleh makan kenduri. Pandai. Betul, betul, betul. Papa Li. Ni apa? Ayam masak merah. Alhamdulillah. Laku, laku. Ya, alhamdulillah. Okay. Rezeki Ramadan. Ya. Okay. Baik. Soya dengan air tebu. Soya. Okay. Lagi nano ada lagi sini. Dah dua kedai. Senang dapat ke pagi untak. Oh, ni tengah bakar daging nano. Apa? Daging nano ah. Saya pergi Thailand lah. Hanya-hanya ada lah. Sini mana bang? Papa Li bang. Oh, apa dah? Papa Li. Oh, Papa Li. Haa. Tengah lupa sakit lah. Ya, betul. Alright. Nak beli daging danok kat depan ni ada. Banyak tengah ada bakat. Okay. Sorry, tengah bakat baju ni. Haa. Berapa sebekat? Haa, daging saja selang ni bang. Oh, ni ada agak. Okay, kita tengok. Okey, boleh tengok ni. Daging saja RM9. Campur nasi RM10. Tambah RM1 je. Okey, bang. Okey, buat kuih-kuih. Assalamualaikum. Air balang. Assalamualaikum. Air balang. Berapa besar ni? RM4 je. Murah. Ada orang jual RM5. Kecil berapa? Tak ada kecil. RM2 je. Murah-murah. Oh, RM2 tu. Okey. Dua buah. Jom. Selan ni pula. Ni apa ni jual jagung.
susu pisang. Confirm tak pisang lah. Tu nombor kontak dia, siapa nak call booking awal. Untuk raya pun boleh ni, malam nak maju ya. Air jagung kelai bang. Air pisang pun ada. Pisang dengan susu. Alright. Okay lah. Ini jual abang balik kecil, abang balik besar. Assalamualaikum. Salam. So YouTube lah. Yang mana? Ah, YouTube. Oh. Ah. Okey, agak dekat depan ni. Coklat, strawberry semua ada, boleh minta. Yang kecil. Ya. Ini apa? Tempe. Yeah. Oh. Sate. Telur asin. Okey, okey. Oh, ni bola goreng. Fish ball. Alright. Ni abang ni ha. Dengan goreng. Satu je cukup apa? RM3 laku kelas dia tak perlu Indonesia habis ya? Ya. RM3 fish ball goreng. Okay. Okay, jom sebelah pula. Cepat sikit. Bazar ni ramai ni. Kena je. Ais padu. Ais padu. Orang orang boleh boleh. Woi besar ah. Oh baru nak tuang. Dah habis kot. Secondnya. Tiga hari, tiga hari. Oh power power. Okay tengok dia tuang. YouTube YouTube YouTube. Ah. Ya betul, Papali. Ah, Papali. Ah. Boleh, boleh. Okey, sekejap ah. Okey. Kita ada jok eh. Ini apa? Mangga. Ah, mangga padu eh, bang. Padu. Ni teh ais juga. Ah, teh ais, bang. Alright. Dua bulan, dua bulan. Oh, alhamdulillah. Okey. Papali. Okey, makasih. Hai. Non Pak Ali ya. Ingatkan non halal. Nasib baik non Pak Ali. Kena baca semua lah. Banyak baca ni. Ini buat apa? Roti John. Ini? Ayam grill. Oh, orang buat roti John banyak. Berapa seketul? RM10. Semua pakai ayam ni je. Alright. Kita tengok pulang. Cepat-cepat semua ramai ni. Okey, customer dah menunggu. Tengah ramai. Tengah lupa tak. Okey, jom sedar sebelah. Satu lagi market. Sempoi. Mana? Boleh? Okey, okey. Sotong ayam ketam campur. Mari kita tengok. Dapat saya boleh ya? Ah, ni, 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 ni. Lupa nak buat. Ini ayam, bang. Ayam. Yang, yang sebelah ni? Yang ni ayam hijau. Ayam hijau. Ayam potong ketam. Saya lupa buat ayak tu, saya buat takut ikut. Oh, rajin. Tokey kot, tokey kot. Oh, tokey kena buat semua. Okey lah. Okey, okey. Ha, ni apa ni? Ni apa? Ha, nanti, nanti.
Ini apa ni? Ayam? Ni Apollo. Oh, Apollo. Alamak, tak nampak gelap. Tak apa, bang. Tak nampak, bang. Gelap. Lighting kurang. Ini. Ini apa ni? Ibun. Ramai, ramai. Tak boleh nak masuk. Nasi Arab tempayan. Oh, yang Apollo tadi tu. Biasa RM6, besar RM10. Allah. Okey, okey, okay, terima kasih. Cakap. Terima kasih, Kak Toki. Okey, ni buat roti bom. Roti apa ni? Roti bom, ya? Ya, roti bom. Roti bom. Ini tengok. Orang perempuan buat. Ayam panggang meletup. Buat dari, kan? Okey, ni nak perempuan tiba. Jangan ingat lelaki je boleh, perempuan pun boleh. Semua perempuan boleh buat apa pun sekarang. Okay, ni otak-otak berapa? RM6. RM1 lah, selalu orang jual RM1 satu, kan? Ha. Okey. Aduh, tokek dia, tokek dia. Okey, tokek, tokek. Tokek kena bising sikit bawa mak singa. RM2. Semua RM2 eh? Alright. Ini popiah goreng daging. Wow. Besar ah. Okey. Ini kocok kerang, kocok kerang. Oh, dia tengah duk goreng. Berapa sebekah? RM5. Ya, RM5. Alright. Ni masak satu-satu eh? Ya. Oh, power. Okey, ni hai yang dah siap. Okey, kita akan pandang lagi. Alright. Okey, bang. Okey. Okey. Jangan tahu. Ini tepi, ni goreng bihun lagi. Ayam madu. Ini sambal kerja. Assalamualaikum. Okey. Jual putu piring. Bidali putu piring. Jadi kelapa pun ada. Berapa sebekas? RM3. Ya. Alright, berapa ketul? 5. Alright. Ha, ni makcik ni tengah duk buat. Oh, banyak inti tu. Oh. Power, power, power. Main-main singgah inti banyak tak kedekut. Nampak.
cari di makcik ni. Okey cik. Tahu belauk pun ada RM5. Nasi Arab. Nasi Arab pun ada. Ada lagi? Oh, ada ni. Nasi Arab. Berapa? 15. Ayam 12, kambing 15. Oh, ayam 12. YouTube. Oi, sikitlah. Pak Lee ya. Pak Lee Catering. Ah, okey, itu nombor kontak ada. Okey. Nasi kerabu mok leha. Okey, ya. Nasi kerabu. Nasi kerabu ah. Best ah. Alright. Customer kata best. Akok pun ada. Okay, boleh cari kedai ni. Mok leha, nasi kerabu. Ya. Dah, boleh. Ya, apa boleh. Dah kenal ya? Kenal. Alhamdulillah. Malam geri. Jadi dah kenal. Pagi esok. Pagi esok. Ha. Ini sengaja. Sedikit 50 sen. Setiap 2 ringgit lagi orang ya. Asyik kat geri semalam. Ini kuih besar. Koci pulut hitam. Ini apa? Oni-oni ya? Oni-oni. Pak Liat mana? Alright. Pak Liat mana sini? Ya? Okay, ini dua buah. Ya? Air dim sum. Okay. Assalamualaikum. Oh, besar RM10, kecil RM10. Packing. Okay, ni peniaga dia. Alright. Bomboloni pun ada. Okay, bomboloni RM1 seketul. Okay, okay. Tepung talam. Lalu tepung talam akan habis dulu. Tak licin. Kena datang awal. Pakcik ni jual. Okey, cik. Tepung talam cik, ya? Oh, banyak dah habis, ya? Alhamdulillah. Ramai peminat, lah. Ya, yang mana? Okey, cik. Wak Sati Enterprise. Ah, nombor kontak dia kalau nak order. Ya. Yeah, terbaik. Wah, sate. Okey. Wah, sate. Alright. Cari dia orang ni kalau nak beli sate. Ha. Wah, isi besar-besar. Ya. Tak ugi. Ya. Kasih api. Mari kita tengok. Gemuk-gemuk isi dia. 7 kupang. Ayam, daging. Sama harga eh? Okay. Tengok tukang kipas. Okey lah. Hai. Ini cikang. Boleh dah? Cendol madu. Cikang, ais kacang. Menarik juga. Sorry eh? Eh? Okey. Semua packing ni RM3 lah? Haa, RM3. Alright. Jom. Ni ada satu lagi. Ni jual air juga. Dia orang duduk dekat-dekat. Alright. Buah kelapa laut. Okay, jom. Mana? Juga air soya. Terima kasih.
RM1.50 tak apa pun RM2. Ya, hai. Okay, sebelah ni pula. Ini putu mayung. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Putu mayung Hasan. Wangi, wangi, wangi. Alright. Ah, ni okey. Putu mayung. Berapa ah? Bungkus RM3 ada berapa keping? Dalam 4 keping. 4 keping RM3. Okey lah. Okey, sama. Banyak lagi kedai ni, ada 2 lorong. Apa ni? Kebab. Alright. Habis kebab. Oh dia bubur mimpah. Berapa seketul? RM3 je. Murah je, melimpah dari bubur. Kongsi rezeki, lebih tak apa nak. Okey. Ini kat sini dia burger. Terbuka. Buat maman. Ini dia apa? Pamaon. Assalamualaikum. Sup lah. Produk sup lah. Alright. Ha, ini toki dia. Alright. Ya. Oh. Oh, dia. Ni apa? Gebok. Gebok ah. Gebok. Okey. Boleh dah. Oh, dah ada orang booking. Boleh jumpa Pak Maon. Siapa Pak Maon? Oh, ni ni Pak Maon. Okey, bang. Assalamualaikum. Oh, ni nasi apa ni? Nasi lemak hijau. Nasi lemak hijau. Ya, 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 ya. Tadi tengok video. Alhamdulillah. Mana? Geri. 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 Duk cari kau tadi, jangan pusing. Tengok map baru jumpa sini. Tu ah. Okey. Okey, terima kasih. Ayam, ayam, ayam. Botak ayam balang padu. Ni mesti toke, botak. Betul? Ya. Ha, toke dia. Ha. Tak boleh rasa. Oh, dah, dah, dah. Okey lah. Okey. Boleh jumpa kita. Alright. Nasi ayam Sabahan. RM5.50. Sabahan. Sabah hari ya? Ya. Sabah hari ya, apa? Sabah mari. Sabah mari. Sama seorang Sabah. Okey, Sabah, Pak. Terbaik. Okey, bang. Hai. Siapa nak rasa nasi ayam Sabah kat Pahir Puntak ada. Sabahan. Alright. Nak lagi dengan di usul Abira. Okey, alhamdulillah. Okeylah dengan nasi ayam lagi. Okay. Terbaik, terbaik rezeki. Okey. Okey. Hai. Jumpa, jumpa. Alright. Oh, ni Sri Muka Durian. 100%. Si durian original. Ada nombor kontak dia. Kalau nak makan durian ni ha. Dia muka RM4, kuih talam RM2.50. Dia RM4. Okey lah. Oh, ni food truck. Nasi kerabu, nasi dagang. Sampai ni dia ataupun atas truck. Tak payah kongrah apa dah. Terus balik. Kalau dah habis rojak Singapura bermadu. Sorry. Rojak Singapura tadi dia orang ni. Eh? Ada kat sini. Hmm.
Yakul, yakul. Baik, lah tu buat cukup. Tak sah. Lagi mesin ayam dah habis. Siapa? Laksa. Terima kasih. Laksa. RM4. Baik. Oh, ya, terima kasih. Okay. Alright. Cikgu. Ya, ya tinggal laksa buat kukus. Original kukus. Oh, kukus. Buat sendiri. Alright. Oh, okay, dah kukus. Ini buat tu. Lagi masih ayam masih. Lalu nasi je kukus eh? Ya, ya. Ah, laksa pula. Laksa buat kukus kita kukus. Alright. Ayah jaga padu lah. Oh, okay. Baik. Okay. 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 Thank you. I just need the ice dengan carrot. Just belikan RM3 ni. Okay. Ni jual kuih-kuih. Macam-macam. Dekat 60 orang tu. Nak habis dah, nak habis dah. Oh, banyak dah habis dah tu lah belakang. Alhamdulillah. Okay. Ini nasi kukus ayam berempak. Okey. Siap. Nampaknya peniaga ramai. Video ni akan lebih daripada 40 minit. Nasi ayam. Assalamualaikum. RM4 eh? Ya, RM4. Nak habis dah ni? Ha? Nak habis dah ke? Ha. Nak habis dah. Alhamdulillah. Okey. Dah habis. Alhamdulillah. Ini juga air. Okey, ini ayam parah. Ayam gunting ah. Okey, ayam parah, ayam gunting. Okey, ni peniaga dia. Alright, sini. Ini gulaan roti canai. Okay, roti canai ke mutabak? Mutabak. Okay, berapa sekitar? Ini RM4 ke? RM4 besar lah. Ayam daging sama? Ayam daging, kambing RM1. Kambing RM1, alright. Kambing mesti special sikit. Ah, kena mahal sikit. Okey lah. Okey. Baik. Pancik ni dua buah. Ha? Dua buah ha? Alright. Ni nak beli buah, cari abang ni. Duduk line depan. Alright. Alright. Red Warrior. Latek-latek. Assalamualaikum. Pantai Timur lah. Alright, latek-latek. Nasi kabu ada, laksam, nasi dagang. Okay lah. Alright. Papali. Alright. Ini Mercik Cafe. Jual apa ni lah? Habis lah, nak habis lah. Oh, jual apa? Ambil gambar adik. Oh, tidur? Haa. Okey. Okey. Banyak dah tutup nak habis. Ambil jual bobola. Fishball, fishball goreng. Nak goreng. Jual sup. Ini dia cendol, aroma cendol homemade. Okay.
Assalamualaikum. RM4. Cendol ya? Ah, ni peniaga cendol dah. Okay, lah. Ini jual apa? Ini jual apa ni? Nasi biryani habis dah. Nasi biryani dah habis. Alhamdulillah. Lem chop dah bang, lem chop chicken grill. Lem chop. Oh lem ni, chop, ni apa? Lem sheng. Lem sheng ya. Lem sheng dengan seketul. 18.5. Okey bang. Okey. Ni apa? Lem. Ha? Chicken grill. Oh, menarik. Okey, peniaga ni lah. Alright. Ini nasi dagang. Ah, YouTube, YouTube. Pagi esok orang masuk. Alright. Alright, laksam, laksa. Kelapa jeli pun ada. Bakso, bihun sup, semua ada. Okey, ni peniaga dia. Okey. Okey. Hai. Nadia Jus. Nadia Jus. Mana Nadia nya? Oh, ni Nadia. Okey. Mai singa-singa. Singa-singa. Ayang apa? Greti ya. Ha, tu tak ada minyak. Pasang okey. Boleh ah? Sushi singa-singa. Dia setengah sushi banyak. Neka dia. Dia cari dia orang. Okey. Nasi kukus ayam lentok. Ada juga kat sini nasi kukus RM5. Okey. Nah, nah, okay. Assalamualaikum. Alright, alright, alright. Singgit setengah. Pacar, pacar. Singgit setengah, murahnya. Ya Allah. Semua sini setengah? Ya, semua sini setengah. Ini kotel je? Ni bihun dah. Oh, ni dah habis dah kot. Tak goreng dah? Tak goreng dah. Kotel goreng lagi. Setengah murah je bang. Ya, ya. Okey. Tinggi setengah. Murah, murah, murah. Okay, ni jual Mango King Ham Expo. Pisang salai pun ada jual. Okay, dia orang jual air. Okay. Ini takoyaki. Ini sekali lagi kedai kita nak shoot. Kaya ball lah. Jual kaya bol. Okey. Assalamualaikum. Tabak ah. Martabak. Berapa seketul? RM5. RM5. Oh, sama harga. Pisang juga. Wah, ada pisang pun ada. Tak pernah. Dulu buat pakai pisang. Tak pernah, tak pernah try ke? Sama pisang kita. Sama agak-agak kot. Pisang kita RM3. RM3 lagi murah. Murah lagi. Okey, saya dia. Ini jual apa? Kopi klasik. RM4. RM4.
dekat RM7. Nah, kopi di dalam ni. Tengok dulu. Oh, susu dulu lah, campur. Oh, ini susu. Sana kopi. Oh, lain lah. Nak bukan ni memang susu je lah. Alright. Okay. Oh, sorry. Okay lah. Roti John crispy. Bangun sampai pagi. Okay. Sorry. Oh, belakang ni. Assalamualaikum. Oh, dah habis dah masak? Haa, baru masak. Oh, nak masak. Tak boleh, kita pergi sana. Assalamualaikum. Last kedai, last kedai. Dah shoot habis. Oh, buah ayam crispy? Ya. Oh, macam kalau zinger burger macam tu lah. Ya. Alright. Bau lah, kerap-kerap. Boy, tak pernah tengok lagi bang. Roti John ayam crispy ni penyakit dia. Okay bang. Pure watermelon. Nice. Okay. Thanks for watching. Ini adalah Bazar Ramadan Parit Bunta di Taman Kerian, Dataran Kerian. Luas bazar ni sampai 40 minit lebih. Okay, thanks for watching. Jangan lupa subscribe.